Napoleon ni sejarah dia Ini pandangan aku lah Mungkin berbeza dengan orang lain Tapi aku memang pegang dengan pandangan ni Sejak daripada dulu lah Dan hari ni aku tak ubah lagi lah pandangan ni Dia segala-galanya related to Palestine Apa pun bagi aku Geopolitik dari dulu dan sekarang ni Apa pun krisis yang berlaku sekitar ni Akhirnya dia akan bawa kepada Palestine ni isu lah Jadi untuk kes Napoleon ni Pada tahun 1798 Dia hantar bawa tentera dia Perancis Masuk menyerang Mesir Dan kalau kita baca sejarah Dia menyebutkan Masa mana dia masuk Mesir tu Dia kempen dekat orang Mesir Dia cerita kepada orang Mesir Dia kata kami kami juga pengikut Muhammad dia sebut dalam ayat dia. Ha, kemudian dia kempen dengan beberapa orang pembesar dia dan uh, dia buat ketenteraan dan berlaku peperangan di Mesir lah. 1798. Isu dia adalah apa? Setelah setahun dia masuk ke Mesir itu, 1799 tu dia panggil pembesar-pembesar Yahudi. Ha, ni cerita dia. Pembesar-pembesar Yahudi, tokan-tokan Yahudi seluruh dunia ni. Ha, taikun. Taikun-taikun Yahudi ni, mereka masa tu negara tak ada. Okay. Eh. Ha, jadi dia kata, aku boleh dapatkan Palestin untuk apa? Aku boleh dapatkan Palestin untuk apa dengan syarat? Negara baru, Jewish state yang apa akan buat nanti tu kena tunduk di bawah daulah Perancis Maksudnya negara merdeka Tapi kena tunduk di bawah Daulat Perancis macam tu lah kan Sebab zaman tu zaman nak, nak menyebarkan pengaruh kan Jadi benda ni Kalau kita baca sejarah Napoleon P ni pun Yang mendana dia adalah Taikun-taikun Yahudi tadi ni Jadi taikun-taikun Yahudi ni Bengkak lah ha, Kami bayar duit kan Hang bukan suruh jadi bos kami Jadi tiba-tiba bila, bila Hang dah dapat Mesir Hang nak claim macam tu Jadi sesuatu perlu dibuat lah Untuk Napoleon ni Maka perancangan berlaku Tapi kau tak mau pergi dalam sangat lah Nanti orang kata konspirasi Tapi pokoknya dalam sejarah fakta dunianya Napoleon dia tak lama dekat Mesir sebab dia terpaksa bergegas balik ke negara dia pasal tahta dia tu kedudukan dia di Perancis Goyang uh, sebenarnya bukan tentang Mesir tentang Palestin dia masuk ke Mesir pasal Mesir adalah pintu Palestin sebagai transisi dan itulah watak Mesir aku boleh katakan sejak daripada zaman Nabi Musa lagi pun watak Mesir kepada Palestin kalau kita buka sejarah zaman Ain Jalut juga geng Mamluk Mesir yang mempertahankan uh, Palestin daripada serangan Mongol zaman-zaman Abdul Nasir zaman Anwar Sadat semua itu ada, ada watak Mesir di dalam itu jadi Napoleon perlu balik ke Eropah lepas tu kan berlaku perang Waterloo dia dengan Duke of Wellington dia kena tahun 1815 tu sebab isu dia macam ni selepas diumumkan macam tu dekat Israel dekat dekat orang Yahudi so Yahudi berpandangan kawan ni ni dah nak makan tuan lah ni so kita kena buat sesuatu kat dia dia perlu disebokkan dengan benda lain so berlaku peperangan dia dengan geng-geng British ni di Waterloo tu Belgium ke yeah, Duke of Wellington at the same time Perancis ketika tu di Mesir susah hati sebab apa yang nombor satunya Usmania hantar tentera masa Mesir -masa, masa tu Mamalik bawah Usmania untuk nak mempertahankan wilayah bawah dia lah okay. bila Usmania hantar siapa Usmania hantar Muhammad Ali Pasha bapak pemodenan Mesir Ali Pasha tu dengan tentera dia at the same time geng-geng orang Islam seluruh dunia pun mai bantu di Mesir pasal itulah the first time yang dunia Islam dikejutkan oleh serangan Eropah sejak perang salib Sebelumnya kita duk menang, menang, menang. Kita dibuai oleh kemenangan sambil kita hanyut. kalau kita baca Syekh Kutub dia sebut, itulah kali pertama kita dikejutkan rupanya orang putih pun ada meriam. Sebab tu aku nak cerita daripada sini. Pasal dia ada plot yang menarik. bila mana geng-geng Islam seluruh dunia Islam ni main. Masa tu di Libya ada seorang pemimpin nama Mahdi Ad-Darnawi. Daripada Libya ni dia main dia tetah, tetah, tetah habis tetah, Perancis yang ada di Mesir ni. Sampai masa tu orang menganggap dia Mahdi. dan memang nama, nama dia masa tu ingat Muhammad Mahdi kot. Dan dia tak menafikan dalam benda tu. Rasanya dia bin Abdullah. Ha, tapi yang biasanya, dia tak menafikan benda tu tapi akhirnya dia matilah tabuh jadi mahdi tapi dia memang berjuang dia daripada Libya okey yang kedua yang ketiga British British pula tahun-tahun mainahala dia main masuk dia pi bom teluk Abu Khair di situ terletaknya base tentera laut Perancis bukan British masuk tolong tolong Perancis British masuk tolong, -tolong, British masuk, tolong, -tolong Mesir ah, ni cerdik British ni satu sebab kes bila mana uh, Napoleon buat hal dengan Yahudi jadi British telah masuk lain belah Perancis tak boleh pakai kita pakai British jadi British masuk satunya kerja British perang dengan, dengan Napoleon dekat Eropah satu lagi British mai ke Mesir bantu Uthmaniyah. Jadi bila British masuk, orang mula nampak orang putih ni baik. Orang Islam mula nampak orang putih ni baik, orang Perancis ni jahat. Jadi British mula meletakkan pengaruh dia dekat situ dan dia membuka mata Uthmaniyah. Uthmaniyah mula menilai, "Oh, British ni kira okey juga lah kan, ada ikhlas nak tolong kita ni." Masa ni Uthmaniyah, dia dalam proses tanzimat. Kemudian tanzimat tu berhenti sah kemudian dia naik balik zaman Madad Pasha. Yang tu pun aku nak cerita juga lagi menarik juga. Jadi aku nak habiskan sikit dalam, dalam bab ni. 1802, Perancis akhirnya terpaksa belah. Teruk sangat kena tekanan kan. Uthmaniyah mai orang Islam mai British pun mai dia belah dalam keadaan terhina lah walaupun perang tu dilihat seolah-olah macam Mesir menang tetapi Sheikh Kutub menyebutkan kita kalah di sudut moral kita kalah di sudut pemikiran lah. masa tu orang-orang Islam mula membina hormat terhadap orang Eropah sebab sebelumnya kita lah superior Usmania tapi bila kita tengok orang Eropah main macam tu kita mula membina hormat sebab tu lah benda tu bawa sampai ke alam Melayu pun orang putih main hukumah Kira kita ni kalau boleh kahwin dengan orang butih Kira pecah bala. nah, Tapi kalau kahwin dengan orang bukan orang butih Walaupun dia bukan Melayu juga Kita akan rasa rendah kan Sebab apa? Sebab kita sendiri rasa benda tu Tapi British ni dia pandai meletakkan diri dia tu Jadi dia telah ada kelebihan untuk Usmaniyah ni Usmaniyah dia mula percaya kat dia dah Itu last tahun 1802 lah lebih kurang kan Segala apa yang saya cerita tadi tu Semuanya saya muatkan di dalam buku Al-Fursanatin 2 Yang sudah berada dekat pasaran sekarang Al-Fursanatin 2 ni merupakan sambungan Daripada Al-Fursanatin 1 Jika Al-Fursanatin 1 saya telah cover daripada Khulafat Ar-Rashidin khususnya Sayyidina Osman berjalan timeline itu sampai kepada jatuhnya empat Osmania yang buku ni kita sambung daripada jatuhnya Osmania sampai lah kepada kurun-kurun moden masih lah iaitu bermula daripada detik-detik hujung nazaknya Osmania membawa kepada krisis umat Islam sampai ke era moden masih dan saya tutup dengan peristiwa kesyahidan Yahya Sinwar pada tahun 2024 gambaran pada cover buku ini saja pun sudah menunjukkan sisi yang ingin disampaikan oleh buku ini dengan universiti form pemakaian ala penjajah ini serta perancangan dan peta dekat mejanya serta pandangan luar dia itu kita tunjukkan Istana Osmania itu menandakan sebagai simbolik perancangan mereka untuk menjatuhkan empayar ini dan bagaimana kejatuhan empayar itu sebenarnya membentuk warna-warni politik dunia Islam sampai ke hari ini bermula dengan kejatuhan itulah punca dia yang kedua ni dia lebih jahat lebih padat lebih lapar lebih celupar lebih dalam lebih bisa sebab banyak peristiwa yang berlaku itu dia dapat dirilik dengan guna kita dan kadang-kadang bila anda membacanya seolah-olah anda merasakan macam penulis ni memanggil kita. Padahal tidak begitu pun cuma sejarah dia lebih kurang. Adakah boleh kita baca Al-Fursanatin 2 tanpa kita membaca yang pertama? Boleh je sebab buku ni saya tidaklah mulakan dengan hanging terus. So, boleh faham tetapi untuk merasakan nikmat bacaan itu sebab dalam buku ni saya buat macam dia sambungan. Contohnya bila ada membaca bab 3, saya akan kata, "Para alumni Al-Fursanatin 1 boleh rujuk balik bab 2 yang dulu." Ah ha, ha, macam tu. So, orang yang membaca al satu 1, maka Al-Fursanatin ialah satu pencuci mulut yang mengenyangkan. Bagi yang tak baca Alpha Centen 1, dia terus kepada Alpha Centen 2, boleh. Cuma dia dapat makan nasi, dia tak dapat makan pencuci mulut lah. Macam tu lah. Uh. Bagi yang berminat untuk mendapatkan buku Alpha Centen 2 ini, boleh dapatkan dekat link yang disediakan oleh MS Studio.